Perdana Menteri Muhyiddin Yassin melantik Ismail Sabri Yaakob sebagai timbalan Perdana Menteri, manakala Hishamuddin Hussein dilantik sebagai Menteri Kanan Luar Negeri. Kenyataan pejabat Perdana Menteri hari ini menyebut Ismail akan membantu Perdana Menteri menguruskan pentadbiran negara dan memenuhi keperluan rakyat dalam keadaan negara sedang menghadapi krisis kesihatan dan ekonomi pada masa ini. Hishamuddin juga akan mengetuai kluster keselamatan yang sebelum ini diketuai oleh Ismail dan turut bertanggungjawab membantu Perdana Menteri dalam pelaksanaan pelan pemulihan negara. Kedua-dua pelantikan ini telah disembah maklum kepada Yang di-Pertuan Agong dan berkuat kuasa serta-merta.